Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa nusalli wa nusallim ala Sayyidina wa Habibina Muhammadin al-Mustafa. Salatan wa salaman alaihi wa ala man ittaba'ahu wa wala. Amma ba'du fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan taufik hidayah daripada Allah kita dapat sama-sama berada dalam kuliah tafsir Al-Quran bagi juzuk amma, sambungan kepada kuliah yang terdahulu. Pada malam ini kita akan bincangkan surah At-Takwir, Al-Quran Karim, muka surat 586. Baik tuan-tuan, kita pergi kepada surah At-Takwir, surah yang akan kita semak dan kita tadabbur pada malam ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza asy-syamsu kuwirat. Idza asy-syamsu kuwirat. Allah kata apabila matahari digulung, matahari digulungkan. Kuwirat itu dimakan juga adalah dipadamkan cahaya. Kuwirat maksudnya gulung. Macam serban kita balut kepala, kuwirat al-amam, digulungkan serban. Jadi Allah kata apabila matahari digulungkan. Macam mana digulungkan? Digulungkan maksudnya bila gulung tutuplah. Kepala kita bila digulungkan dengan serban, kepala kita tertutup. Jadi Allah nak cerita matahari ini hilang cahaya. Apabila dah digulung, hilang cahaya. Apa maksud hilang cahaya? Maksudnya mati. Matahari ini mati. Memenuhi apa yang Allah sebut dalam ayat yang lain. Allah kata kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Semua yang ada di atasnya, di atas muka dunia ini, fan, binasa kata. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Yang kekal hanyalah Allah yang memiliki keagungan dan kemuliaan. Maka matahari pun demikian. Matahari sebagai makhluk Allah akan mati, dan matinya matahari adalah apabila hilangnya cahaya. Wa idzan nujumu kadarat, dan apabila bintang berjatuhan. Bintang berjatuhan, bintang terkeluar daripada orbitnya. Bila keluar dari orbitnya, belaka sana sini hijab, jatuh ke bumi kan. Mungkin sebagai meteor dan sebagainya. Maka Allah sebut inkadarat. Para saintis juga punya teori yang seumpama itu tentang matahari di sana. Mereka mengatakan satu ketika nanti matahari ini akan habis gasnya. Matahari ini mengikut teori sains dia terbakar. Dia adalah proses pembakaran gas. Apa? Gas helium kan? Satu gas helium terbakar, betul. Gas ini lama akan habis. Bila habis gas ini, kata mereka, habis padam. Kuwirat. Allah kata dalam Quran, terpadam, tergulung, digulungkan, hilang cahaya. Bintang-bintang pun demikian. Wa idzal jibalu suyirat,
hancur dan berterbangan. Dalam surah Al-Kahfi Allah menyebutkan, wa yawma nusayyirul jibal wa taral arda barizah. Dan ingatlah pada hari di mana kami jalankan gunung ganang, dan ketika itu kamu akan melihat bumi terhampar. Barizah, tak ada apa-apa, licin. Barizah maksudnya jelas nyata. Sekarang ini bumi tak nampak kan, di sebelah sana tak nampak ada gunung. Jadi satu ketika nanti kata Allah akan jadikan gunung itu berterbangan. Ketika itu bumi dilihat barizah. Wa idzal isyaru tilat, dan apabila binatang ternak dibiarkan diam. Isyar dalam bahasa Arab unta yang cukup umurnya 10 tahun. Dalam kalangan masyarakat Arab, unta adalah harta yang paling mahal, yang paling berharga bagi mereka. Aset mereka adalah unta. Kita mungkin dalam zaman sekarang ini aset kita saham kan? Saham dan sebagainya lah kan? Simpanan di bank, kali emas, jongkok emas, itu sehari itu kita aset. Bagi masyarakat Arab, unta adalah aset yang paling berharga bagi mereka. Maka unta yang paling berharga bagi mereka adalah unta yang mana sedang mengandung 10 bulan. Maka unta yang mengandung 10 bulan ini dipanggil isyar. Asyarah tidak 10. Maka unta bila dia mengandung 10 bulan, maka dia kata sayang unta ini sebanyak-banyak. Unta yang mengandung berapa lama? Setahun ya? Setahun ataupun 13 bulan. Kadang-kadang dia lanjut ke 13 bulan. Jadi dalam tempoh dia nak mengandung ni, mereka akan jaga unta ini daripada dibiarkan berkeliaran. Kata Allah, pada hari kiamat nanti kamu akan lihat binatang-binatang ternak yang mana unta ini yang dijaga, ditambah, dipelihara ini dibiarkan tanpa tuan. Walaupun Allah sebut dalam ayat ini tentang unta, Allah nak cerita juga bahawa harta yang disayangi pada ketika itu, ketika mana berlakunya kiamat, orang tak peduli dah hartanya, tak sempat nak fikir lah. Harta-harta yang dia sayang, semuanya itu dibiarkan tanpa dijaga. Pandangan ahli tafsir yang pertama mengatakan kejadian itu berlaku sebelum kiamat. Apabila dunia hampir kiamat, ketika itu manusia dah biarkan harta-harta dia terbiar. Pandangan kedua mengatakan binatang, unta ataupun harta-harta ini dibiarkan tanpa dijaga ini berlaku apabila bangkit daripada kematian di hari mahsyar. Pada hari mahsyar nanti manusia akan dihidupkan semula bersama-sama dengan semua binatang-binatang yang dulunya hidup. Tetapi binatang yang dulunya bertuan pada ketika bangun di mahsyar itu tak tuan lagi. Kata Allah, wa idzal isyar utilat, dan apabila sampai ketika di mana binatang-binatang yang dulunya dijaga seperti unta yang berumur 10 bulan mengandung dipelihara, ditambah ketika itu dilepaskan. Dalam hadis Nabi ada menyatakan tentang kebangkitan semula binatang-binatang ini. Bukan saja manusia bangkit, binatang bangkit. Sebab nak tunjuk keadilan Allah. Allah Maha Adil. Binatang yang ada tanduk, kambing, binatang kambing yang ada tanduk ni, ketika mana dalam dunia dulu dia tanduk kambing yang tidak bertanduk, maka pada hari akhirat nanti Allah hidupkan dua kambing yang berkelabah. Satu kambing ada tanduk, satu kambing tak ada tanduk. Yang ada tanduk ditanduk, yang tak ada tanduk. Jadi dua kambing yang bertelagah semasa hidup dalam dunia dulu Allah bangkitkan semula. Kemudian Allah bagi tanduk kepada dua kambing yang dulunya telah tanduk balik. Bila tanduk balik, selesai urusan keadilan Allah, maka dua-dua
laitani kuntu turaba. Orang kafir bila tengok binatang yang dulunya bergaduh dalam dunia kemudian bangkit semula, kemudian diadili, kemudian jadi tanah, mereka kata ya laitani kuntu turaba. Aduh, kalau aku jadi tanah seperti binatang itu, bukankah baik? Jadi ungkapan itu adalah ungkapan orang-orang kafir yang melihat binatang-binatang yang dihidupkan semula dan diadili kemudian dijadikan tanah kembali hancur, hilang cerita, habis hilang, tutup buku. Maka harapan itu tentu sekali tidak akan terjadi kerana manusia apabila dihidupkan semula akan hidup selama-lamanya. Wa idzal wuhusyu husyirat. Dan ingatlah kata Allah apabila dalam Quran ini kita jumpa iza ni lil mustaqbal. Kalau is lil madhi. Lil mustaqbal maksudnya untuk akan datang. Peristiwa yang akan datang apabila ni ada dua makna. Pertama apabila berlakunya sejarah kota Melaka jatuh di tangan Puteri apabila Islam bangkit menguasai dunia ini masa depan apabila juga. Jadi dalam bahasa Arab iza is yang lepas, iza yang akan datang. Dalam Quran banyak is dan iza. Wa iz qala Musa liqaumi, dan ingatlah apabila berkata Musa kepada kaumnya. Ini cerita masa lalu. Apabila iza Allah, iza as-samaa'u fatarat, iza jaa nasrullah, iza semua yang iza itu ini masa akan datang. Cerita masa depan. Kata Allah, wa izal wuhusyu husyirat. Dan ingatlah ketika mana binatang-binatang liar dihimpunkan. Binatang ternak yang jinak dilepas bebas. Binatang liar pula dikumpulkan. Terbalik. Bila berlakunya kiamat nanti, binatang-binatang liar akan dikumpulkan. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Abu Hurairah bahawa seorang lelaki yang bernama Abu Salmah bin Aqwa, dia telah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan perihal. Dia datang ke Nabi, yakni orang Arab Badui namanya Salmah bin Aqwa. Cerita hadis ini hadis Abu Hurairah dalam Sahih Bukhari. Dia kata seorang lelaki bernama Salmah bin Aqwa datang jumpa Nabi. Dia cerita pengalaman dia. Dia kata Nabi cerita balik, bainama ra'in fi ghanami. Dia ceritakan Nabi cerita balik perasaan sahabat ya, Abu Hurairah kata. Dia kata bainama ra'in fi ghanami ada alaihi zibu, ketika mana ada seorang gembala tadi Abu Salmah bin Aqwa, dia tengah gembala kambing, tiba-tiba datang serigala. Tangkap dia punya kambing seekor. Fa akhadha minha syatan fa talabahu ar-ra'i. Maka serigala tadi telah tangkap seekor kambing, maka gembala pun kejar dia. Kerana nak ambil balik kambing dia. Faltafata ilaihi zibu, tiba-tiba serigala tadi berpaling ke belakang. Faqal, dan berkata. Serigala pun cakap. Ini kalau tanya siapakah sahabat Nabi yang bercakap dengan serigala? Ialah Salmah bin Aqwa. Faqala man laha yaumus sulab. Kata serigala tadi, "Lani hendak kerja aku nanti satu hari nanti bila hari berburu datang, yauma laisa laha ra'in ghairi." Hari di mana tidak ada orang yang mengembala binatang-binatang melainkan aku. Siapa nak jaga? Lani yang kerja aku, lani yang kerja aku. Satu hari nanti hari berburu akan sampai di mana tidak ada lagi gembala yang akan menjaga dia. Siapa nak jaga kami pada hari itu?
Jadi kami dari segala kata, apakah kamu tidak benarkan aku mengambil rezeki aku yang telah ditentukan Tuhan? Maka laki-laki tadi kata, Aziz boleh terkalam, segala cakap. Dia kan, bila tengok segala cakap tu dia macam cerita dia lah, cerita apa? Cerita Alvin and the, tahu dia? Cerita apa nama kata tupai. Dia tengok tupai cakap. Dia kan, dia ingat mimpi tak apa, betul-betul cakap. Ini orang putih punya idea. Ekor pun menceritakan binatang cakap. Binatang cakap dengan manusia ni boleh jadi berlaku. Dan ini cerita ni benar-benar berlaku kepada seorang lelaki yang kafir. Binatang cakap dengan Nabi biasalah. Dengan Nabi Sulaiman, semut cakap, burung cakap, itu mukjizat. Kita kata mukjizat. Tetapi binatang bercakap dengan manusia biasa, bahkan dengan orang yang belum Islam pun pernah terjadi. Dan binatang bercakap dengan manusia ini akan terjadi sebelum kiamat, sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang lain. Maka dalam hadis ini Nabi kata, hari serigala ini kata akan sampai satu hari di mana binatang ternak tiada tuan. Wa izal ma'isyaru tilat, hari di mana binatang-binatang yang dulunya ditambat, dijaga, dibiarkan. Ketika itu binatang-binatang itu akan dijaga oleh serigala, maksudnya jadi habuan serigala. Baik, bila laki-laki tadi datang jumpa Nabi cerita pengalamannya, maka Nabi kata kepada dia, tunggu sehingga aku berikan kamu pulang bercerita kepada para sahabat. Maka setelah dia ceritakan kepada para sahabat Nabi dalam masjid, Nabi pun kata, aku percaya. Nabi kata, aku percaya cerita dia, dan percaya juga Abu Bakar. Abu Bakar ada tu. Abu Bakar waktu itu tak ada dalam masjid. Dia kata, percaya juga Abu Bakar, dan Umar pun percaya. Dua sahabat Nabi ini yang disebut. Itulah kedudukan tinggi Abu Bakar dan Umar di sisi Rasulullah SAW. Sungguh pun dua sahabat di dalam masjid, Nabi kata, aku percaya cerita dia, dan Abu Bakar serta Umar pun percaya. Kalau Abu Bakar Umar percaya, kamu tak percaya. Jadi cerita sahabat Nabi yang bernama akhirnya Salmah hari ini dia masuk Islam. Sebab dalam perbualan dia dengan segala ini, segala berkata, bila dia kata segala bercakap, sungguh ajaib. Dia kata ada lagi yang lebih ajaib daripada ini. Yang ajaib itu adalah Muhammad yang ada di Yasrib. Dia memberi kabar tentang perkara-perkara yang gaib menerusi wahyu daripada Allah. Maka itu adalah lebih ajaib. Maka Salmah tidak dengar cakap itu, dia pun pergilah ke bawa kambing-kambing dia semua pergi Madinah. Dia heret kambing dia masukkan Madinah, tambat tak di masjid. Dia masuk jumpa Nabi. Ketika itu Nabi dalam masjid, maka dia pernah cerita kepada Nabi. Nabi kata tunggu sampai sahabat-sahabat datang. Bila semua sahabat datang, dia pun cerita. Maka keluar perkataan Nabi tadi lah. Wa izal biharu sujirat, dan apabila laut dinyalakan. Sujirat, dinyalakan. Bahasa Arab sijaratun. Sijaratun ni artinya rokok kan? Rokok. Sijarah. Jadi sujirat, sajaratun pokok. Sajaratun pokok. Jadi nyalaan api ini adalah seperti pokok. Jadi Allah kata apabila laut dinyalakan, laut ini akan berapi. Laut akan berapi dan airnya akan kering. Kajian-kajian sains juga telah menemui bahawa di dalam laut ada api. Kalau tuan-tuan tengok dalam video di YouTube, ceritakan beberapa dokumentari bahawa dalam laut sana ada api. Api daripada rangkaian api Pasifik sana ditimbul di tengah laut, menyala dalam laut. Jadi api ini akan keluar suatu hari nanti dan akhirnya laut jadi kering.
maka ketika itu menjadi nyatalah apa yang Allah sebut dalam Quran, wa izal biharu sujirat, dan apabila laut dinyalakan api. Kata Ibnu Abbas dalam riwayatnya, dia kata laut itu akan ditukar menjadi neraka. Neraka kita tak tahu ni akan jadi macam mana kan. Dunia bumi ini akan ditukar menjadi mahsyar. Mahsyar menurut pada ulama, tempat dia adalah di bumi Syam. Situlah tempat yang akan jadi mahsyar, bukan tempat yang lain. Bumi ini akan ditukar kepada keadaan yang lain, maka akan dihamparkan mahsyar, lalu pada bahagian laut akan jadi neraka. Wa idza nufusu zuwijat, dan apabila jiwa-jiwa dikahwinkan. Jiwa dikahwinkan maksudnya setiap orang akan dikelompokkan dalam kelompoknya. Bukan maksudnya kita dikahwinkan, maksudnya kita akan dipertemukan dengan geng kita. Kita geng mana? Masa hidup dalam dunia dulu kita kumpulan mana? Kita kumpulan orang soleh, maka dikumpulkan dengan orang soleh. Kita kumpulan orang jahat, kita dikumpulkan dengan kumpulan orang jahat. Kita geng penzina, maka bersama penzina. Kita geng orang zalim, maka bersama dengan orang zalim. Begitulah Allah akan kumpulkan. Maka pengelompokan manusia pada hari itu adalah disebut sebagai zuwijat, dikahwinkan. Dalam ayat yang lain Allah kata wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, minggir, ketepilah kamu wahai orang-orang berdosa. Dalam surah Yasin Allah kata wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, pada hari ini wahai orang-orang yang berdosa, penjenayah, ketepilah kamu, duduk tepi, jangan campur dengan orang baik-baik. Dalam dunia ni kita campur. Dalam taman sejahtera ni ada orang baik, ada orang jahat, campur gaul sekali, tak diasingkan. Pada hari kiamat nanti, pada hari akhirat nanti dibangkitkan kita akan diperintahkan asingkan. Kelompok orang-orang mujrim berdosa akan ditempatkan di satu tempat, manakala kelompok orang-orang yang beriman akan ditempatkan dalam satu tempat. Dalam surah Al-Waqiah Allah menyatakan bahawa pada hari itu manusia akan dibahagikan kepada tiga. Manusia akan dibahagikan kepada tiga. Yang pertama, ashabul yamin, ahli kanan, orang-orang sebelah kanan. Sebelah kanan ini adalah orang-orang yang baik-baik. Ashabus shimal, orang sebelah kiri, geng-geng kiri. Yang ketiga, as-sabiqun, orang yang mendahului. Orang mendahului inilah orang yang berhebat. As-sabiqun al-awwaluna minal muhajirin wal ansar, orang-orang yang awal masuk Islam, orang yang lebih hebat daripada ashabul yamin. Dalam zaman Nabi, as-sabiqun adalah orang-orang yang awal masuk Islam. Di zaman kita ini, para ulama tafsir mengatakan as-sabiqun adalah orang-orang yang mana menambahkan amalan sunat dalam fardu dia. Dia ada fardu, dia buat sunat. Maka orang yang buat sunat ni adalah as-sabiqun. Orang yang sembahyang cukup-cukup je, wajib je. Puasa wajib, zakat wajib. Yang wajib dia buat. Ini ashabul yamin. Yang tak buat langsung, ashabul shimal. Yang tambah yang sunat, maka ini adalah as-sabiqun. Maka pada hari kiamat nanti Allah kelompokkan manusia kepada tiga ini. Maka pengelompokan inilah yang disebut sebagai dikahwinkan. Dikembalikan kepada kelompoknya. Wa idza mau'udatu su'ilat, dan apabila anak-anak perempuan yang ditanam hidup-hidup ditanya, bi ayyi dzambin qutilat, dosa apa kamu dibunuh. Jadi amalan orang Arab jahiliyah, dapat anak perempuan mereka bunuh. Bukan semua, sebahagian daripada kabilah mereka mengamalkan
cara ini, dan mereka membunuh anak-anak perempuan kerana dua sebab. Pertama, kerana malu. Kerana malu dapat anak perempuan. Yang kedua, kerana mereka takut anak perempuan membebankan kehidupan mereka. Pada zaman itu orang-orang jadian ini, anak laki-laki hebat, boleh pergi berperang, mendapat harta ghanimah. Anak perempuan apa yang boleh diharap? Membebankan lagi dalam menghabiskan beras. Maka orang Arab jahiliyah takut sempit rezeki mereka. Pertama, dia malu, dapat anak perempuan malu. Yang kedua, takut sempit rezeki. Maka sebab itulah sebahagian daripada kabilah mereka membunuh anak-anak perempuan mereka. Al-mau'udah maksudnya masuk dalam pasir, ditekan. Anak-anak yang masuk dalam pasir kemudian ditekan di atas, maka disebut al-mau'udah. Dalam ayat kursi kita baca wala ya'uduhu hifzuhuma, dan tiadalah dilemahkan Allah itu untuk memelihara langit dan bumi. Lemah, ya'udu maksudnya Allah ini tidak ditekan, di pressure untuk menguruskan langit dan bumi. Maka apabila mereka tanam anak-anak perempuan mereka yang baru lahir ini, mereka tekan dalam pasir sampailah mati. Dalam sebuah hadis Nabi SAW, datang seorang lelaki Arab yang bernama Qais bin Asim kepada Rasulullah SAW. Dia kata kepada Nabi, inni wa'atu samaniya banatin li fil jahiliyah. Ya Rasulullah, dia kata, aku tak tanam 8 orang anak perempuanku pada masa jahiliyah. Jadi Qais bin Asim mari cerita kat Nabi, dia kata masa aku jahiliyah dulu ya Rasulullah, aku dah tanam 8 orang anak perempuan. Qala, kata Nabi, a'tik an kulli wahidatin minha raqabah. Bebaskan untuk setiap orang yang ada 8 anak perempuan kau ini seorang hamba, ganti kifarat. Qultu inni sahibu ibil. Maka kata Qais bin Asim, dia kata, ya Rasulullah, aku adalah seorang yang banyak unta. Dia mungkin ada cadangan kan, besok banyak ada cadangan. Aku dah banyak unta ya Rasulullah, boleh tak ganti unta? Nak cari hamba, itu mahal sikit, banyak. Kalau ganti unta boleh tak? Qala ahdi in syi'ta an kulli wahidatin minhunna badana. Kata Nabi, kamu sedekahkanlah kalau kamu mau, setiap daripada anak yang kau bunuh itu seekor unta betina. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh Umar Al-Khattab ketika mana ditanya tentang mana wa idzal mau'udatu su'ilat, ketika mana anak perempuan yang ditanam hidup ditanya. Ada cerita yang masyhur di kalangan kita yang mengatakan Umar Al-Khattab juga menanam anak perempuan semasa jahiliyahnya. Cerita ini tak ada asas, tidak ada dalam riwayat para ahli siyar, ahli sejarah Islam seperti Ibnu Katsir dalam Al-Bidayah wa Nihayah. Tidak sebut cerita ini. Yang disebut oleh Ibnu Katsir, dia kata Umar Al-Khattab, dia wanita pertama yang dia kahwin adalah Zainab binti Maz'un masa jahiliyah dulu. Zainab binti Maz'un ini adalah kakak kepada Utsman binti Maz'un, sahabat Nabi. Jadi dia kahwin dengan Zainab, dia dapat 3 orang anak. Anak pertama dia nama Abdullah bin Umar. Yang kedua Abdul Rahman. Yang ketiga Hafsah. Hafsah lahir 5 tahun sebelum Nabi diutuskan. Hafsah ini anak perempuan Umar yang paling sulung. Dia ada anak perempuan lagi dengan anak-anak yang lain. Tapi Hafsah adalah anak perempuan Umar yang paling sulung, dan dia lahir 5 tahun sebelum Nabi diutuskan menjadi Rasul. Maka adalah tidak munasabah
Kalau Umar ni pembunuh anak perempuan, dia biarkan kakak dia hidup kan? Adik Hafsah dibunuh, tak mungkin kan? Ini cerita betul. Umar kalau dia ada tradisi membunuh anak perempuan, tentulah Hafsah tak hidup. Hafsah lahir sebelum Islam. Maka cerita Umar membunuh anak perempuan ini cerita rekaan yang direka oleh puak Rafidah. Rafidah ni Syiah. Dulu dikenal sebagai Rafidah. Mari zaman-zaman kebelakangan ini tukar nama jadi Syiah. Rafidah membawa konotasi negatif. Bila kita dengar Rafidah, enggan. Puak enggan. Enggan apa? Enggan taat. Jadi dia pun tak suka perkara ni memberi satu gambaran buruk kepada kumpulan mereka. Tukar nama Syiah. Syiah pembela. Jadi Rafidah enggan. Puak yang enggan, puak yang tak mau, puak yang ingkar. Bila tukar nama Syiah, jadi sedap sikit bunyi kan, puak pembela Ali. Jadi kata Ibnu Katsir, begitulah keadaan anak Umar sebelum Islam. Jadi mana mungkin Umar membunuh anak perempuan yang lain daripada Hafsah. Sementara itu Umar juga ada adik perempuan yang bernama Fatimah, yang kita dengar cerita selalu. Umar ni ketika mana dia masuk Islam, dia cari Nabi di pekan kota Mekah, dia nak bunuh Nabi. Maka ada seorang sahabat Nabi kata, kenapa sibuk cari Nabi Muhammad? Adikmu sendiri kau tak jaga? Dia balik ke adik dia, Fatimah nama dia. Fatimah Al-Khattab. Jadi Fatimah ni adalah adik Umar dan dia pun tak dibunuh. Jadi keluarga Umar daripada Bani Ali. Bani Ali adalah Bani Umar. Dia punya bangsa, dia punya suku dia. Bukanlah puak yang mengamalkan wa'dul banat, tanam mayat perempuan hidup-hidup. Jadi ada lagi puak-puak yang tidak mengamalkan budaya itu. Tetapi oleh kerana amalan itu tak dibantras oleh orang-orang Arab Quraisy pada masa itu, bila dibuat oleh satu puak yang lain, mereka diam, tak buat apa, maka Allah hukumkan semuanya. Dalam Quran Allah mengatakan semuanya, soalnya semuanya menanggung dosa. Orang jahiliyah Arab ni, dia ni tanam anak perempuan hidup-hidup. Walaupun yang buat tu bukan semua, tapi yang tak buat ni tak bantras. Jadi dosa orang yang membiarkan kemaksiatan berleluasa sama dengan orang yang bermaksiat. Dalam kisah Ahli Sabt, para ulama tafsir mengatakan jika mana orang-orang Bani Israel yang melanggar pantang larang hari Sabtu ni, mereka ni tak menangkap ikan pada hari Sabtu, Allah tukar mereka jadi kera-kera yang hina. Ada 3 kelompok dalam negeri itu, 2 kelompok Allah binasakan. Satu yang menangkap ikan pada hari Sabtu, ditukar wajahnya menjadi kera, ditukar dia punya transform, badan dia menjadi kera yang hina. Puak yang tak peduli, tak kata apa, dia kata nak kata apa, mereka ni memang dah langgar perintah Allah, biarlah, jaga lagi kita. Puak ni juga Allah binasakan. Tapi ada satu puak lagi, puak yang cuba melarang sedikit sahaja. Qalilan minhum, sedikit daripada mereka yang cuba larang. Puak ni selamat. Puak ni selamat. Jadi dalam menangani kemaksiatan, maka sekurang-kurangnya kita membantah. Sebetulnya Nabi itu dalam hadis, "Idza ra'aitumul munkara falyughayyirhu bi yadihi wa illam yastati' fa bi lisanihi wa illam yastati' fa bi qalbihi wa dzalika adhaful iman." Bila kamu lihat kemungkaran, nak ubah ya. Kalau mampu dengan tangan, kalau tak mampu dengan lidah, kalau tak mampu dengan hati, itulah selemah-lemah iman. Jadi kalau tidak ada pencegahan, hati pun tak kata apa, maka tidak ada pencegahan, maka orang yang sebegini sekali, termasuk sekali. Baik. Kalau kita baca cerita Umar ni, banyak geng Rafidah ni tempel kat dia cerita-cerita yang tak munasabah. Antaranya cerita dia pukul anak dia, Abu Syahmah. Anak Umar ada nama Abu Syahmah dia. Sedangkan para ahli sejarah Islam tak ada pun meriwayatkan Umar ada anak
99 diminta air, tak bagi juga. Pukul 100 kali 100 mati. Jadi Rasulullah nak cerita Umar ni bagus kan, anak sendiri boleh pukul. Tapi dalam nak cerita bagus-bagus ni, dia nak cerita Umar ni tak faham kan? Pukul anak hudud sampai mati. Hudud pukul sampai mati kan? Dipukul tak mati. Jadi begitulah Umar dibalikkan dengan fitnah golongan Rafidah yang nak mendiskreditkan Umar. Baik, wa idza suhuf nusirat, dan apabila suhuf dihamparkan, yang dibentangkan. Suhuf ini maksudnya kita amal kita. Tidak ada satu amalan pun yang kita buat melainkan akan ditulis oleh malaikat raqib dan atid. Maka pada hari itu akan dibentangkan kepada kita. Wa idza as-samaa'u kushitat, dan apabila langit kushitat, dikoyak. Kushitat maknanya seperti mana kulit unta dilapah. Maka Allah bandingkan begitulah langit itu apabila dikoyakkan. Langit ini ada 7 kan? Bila Allah koyakkan langit semua, maksudnya digulungkan. Yauma natwis samaa'u kata yusidi bil kutub. Kata Allah, hari di mana kami gulungkan langit sebagaimana kertas digulungkan. Macam mana Allah bandingkan bagi kita, hari di mana kami gulungkan langit itu seperti mana? Kata yusidi bil kutub, sebagaimana kertas digulung. Bila langit sudah digulung, tinggal lagi arasy Allah. Arasy Allah. Di atas langit yang ke-7 ada kursi. Di atas kursi ada air. Di atas air ada arasy. Arasy Allah adalah makhluk Allah yang paling besar. Tidak ada makhluk Allah yang lebih besar dari arasy. Arasy juga adalah makhluk Allah yang pertama diciptakan. Sebelum Allah menciptakan segala yang lain, Allah cipta arasy. Dalam beberapa hadis ada meriwayatkan bahawa Allah menciptakan qalam yang pertama. Bila diciptakan qalam, Allah kata tulislah. Maka qalam berkata, nak tulis apa? Tulislah apa yang akan terjadi. Dan makana wa yakun, apa yang akan jadi, apa yang akan jadi. Maka qalam pun tulislah dan tidak pernah berhenti menulis. Qalam pen. Pen yang kerja dia menulis di Lauh Mahfuz. Tapi bila kita bandingkan dua ini, qalam diciptakan selepas arasy. Diciptakan juga selepas al-ma. Wa kana arshuhu 'alal ma. Arasy Allah di atas air. Jadi di luar lingkungan langit kita ini ada lagi ciptaan Allah yang lebih besar. Itulah arasy. Betapa besarnya arasy, wallahu ta'ala a'lam. Tak dapat dijangkau oleh pikiran kita. Wa idzal jahim su'ilat, apabila neraka jahim dinyalakan. Wa idzal jannatu uzlifat, apabila syurga didekatkan. Syurga dihias dan didekatkan. Jadi Allah sebut sini ada 12 kejadian yang akan terjadi. Jadi setelah Allah sebutkan 12 kejadian ini, Allah sebut alimat nafsum ma ahdarat, tahulah setiap orang apa yang akan dihadapi. Fala uqsimu bil khannas, maka aku bersumpah dengan bintang-bintang yang bertaburan. Al-khannas, bintang yang bertaburan. Al-jawaril kunnas. Al-jawar maksudnya bintang-bintang yang beredar dan terbenam. Wal-laili idza asas, dan apabila malam berundur. Asas berundur. Was-subhi idza tanafas, dan berundur maksudnya meninggalkan gelapnya. Dan demi subuh apabila fajar mula menyingsing. Allah personifikasikan dalam sastra pada personifikasi atau dihidupkan karena nafas. Subuh itu bernafas. Bahasa Quran kita. Al-jawar innahu laqaulu rasulin karim, sesungguhnya ia adalah perkataan rasul yang mulia. Rasul yang mulia ini adalah Jibril. Allah kata perkataan
cakap, Allah yang cakap saja. Jadi itu hanya nisbah dan nisbi. Zi quwwatin 'inda zil arsy makin, yang mempunyai kekuatan. Allah sebutkan ciri-ciri malaikat Jibril ini. Yang pertama, kata Allah, Karim. Malaikat Jibril ini mulia sifatnya. Zi quwwah, yang punya kekuatan. Inda zil arsy makin, yang punya kekuatan, yang mana teguh kedudukan dia di sisi arsy. Muta'in summa amin, yang taat perintah Allah, tidak pernah ingkar, amin, amanah. Dia tidak pernah menyeleweng apa yang Allah nak beri dia. Jadi tak mungkinlah Jibril ini silap. Bila Allah kata nak beri wahyu kepada Nabi Muhammad, tak mungkin silap. Atas golongan Rafidah, Jibril silap. Jibril ini telah bagi wahyu kepada Muhammad, sedangkan Allah nak beri Ali. Ali yang sepatutnya dapat wahyu menjadi Nabi, tapi Jibril pihak Jibril ini tersilap bagi Muhammad. Ini dakwaan setengah daripada golongan Rafidah yang mana terlalu ta'assub kepada Ali sampai mereka mengatakan Jibril silap. Di dalam Quran Allah kata, amin, Jibril ini amanah, tak mungkin silap. Wa ma sahibukum bimajnun, dan tiadalah sahabat kamu ini Muhammad itu gila. Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin, sesungguhnya dia telah melihat Jibril di ufuk yang jelas. Wa ma huwa 'alal ghaibi bidhanin, dan dia tidaklah kedekut untuk menceritakan hal-hal yang gaib. Bidhanin maksudnya Nabi ini tak bakhil untuk cerita hal-hal yang gaib, bercerita semua. Baik, Nabi telah melihat Jibril 2 kali. Dalam surah An-Najm Allah menceritakan bahawa ada 2 kali Nabi telah melihat Jibril. Pertama ketika mana Nabi keluar daripada Gua Hira. Apabila malaikat Jibril datang peluk dia, suruh dia baca Iqra. Nabi kata, saya tak boleh baca. Maka malaikat Jibril pun setelah 3 kali diajarnya Nabi baca, dan Nabi balik. Ketika mana Nabi balik, maka Nabi nampak Jibril di ufuk timur dan barat. Jibril dalam hadis dinyatakan dia ada 600 sayap. Malaikat ada sayap, dia ada 600 sayap. Maka sebesar-besar makhluk yang Nabi tengok pada ketika itu, maka Nabi pun demam. Kali kedua Nabi tengok Jibril adalah di Sidratul Muntaha. Di Sidratul Muntaha ini di langit yang ke-7. Sidrah al-Muntaha, Sidrah dalam bahasa Arab namanya pokok di dalam. Al-Muntaha, penghujung. Sidrah al-Muntaha ini pokok yang besar, batangnya saja nak keliling 70 tahun. Daripada batang dia nak pergi kepada ujung dahan dia, tempat last sekali teduh dia. Naik ar-rakib mi'atu sana, naik kuda berlari 100 tahun. Punya besarnya Sidratul Muntaha. Maka ketika itulah Nabi lihat malaikat Jibril kali yang kedua. Wa ma huwa 'ala ghaibi bidhanin wa ma huwa biqauli syaitanir rajim, dan tidaklah ia, ini Al-Quran itu perkataan syaitan yang direjam. Fa aina tadhhabun, maka itu mana kamu nak pergi? Nak pergi jalan mana lagi selain perjalanan yang ditunjuki oleh Muhammad ini? Allah kata kepada orang-orang kafir, Allah sindir, nak pergi mana lagi? Jalan yang Nabi tunjuk ini dah jelas. Kamu nak cari jalan lain? In huwa illa zikrun lil alamin, tidaklah ia melainkan peringatan untuk alamin. Quran ini kata Allah hanyalah peringatan untuk seluruh alam, tak kira manusia ataupun haiwan, yang Islam ataupun yang bukan Islam. Al-Quran ini adalah peringatan untuk semua alam. Liman syaa minkum an yastaqim, bagi siapa di kalangan kamu yang nak mengambil jalan yang lurus. Yastaqim, nak cari jalan yang betul, yang lurus. Wa ma tasyaa'una illa an yasha' Allahu rabbul alamin, tidaklah kamu berkehendak melainkan Allah berkehendak, Tuhan sekalian alam berkehendak. Jadi apa yang kita hendak, Allah hendak. Kita nak apa sesuatu, Allah sebenarnya Allah yang nak. Kalau kita kata aku yang punya kehendak, aku buat apa yang aku mahu. Jadi kalau ada 2 kehendak, syirik. Iradat, Allah bersifat dengan iradat, dan Allah ini tauhid pada sifatnya. Jadi kalau ada 2 iradat,
maka bermakna ternafilah. Kita menafikan ketauhidan pada sifat Allah. Para ulama memberi gambaran mudah untuk kita faham. Nak faham macam mana ya? Kita ada ikhtiar. Allah nak. Kan? Allah nak, tapi kita katakan ada ikhtiar. Macam mana? Ikhtiar kita berbuat sebenarnya Allah. Itu adalah perbuatan Allah. Pakai cincin. Pakai cincin. Bila cincin bergerak, apakah yang menggerakkan cincin? Jari. Ada kita kata cincin bergerak, jari yang menggerakkan cincin. Adakah jari ini yang menggerakkan cincin? Tidak. Yang menggerakkan jari adalah yang mempunyai jari. Jadi sebenarnya siapa yang menggerakkan cincin? Jari ke yang punya jari? Kalau tengok memang jari lah kan? Kita kata jari yang menggerakkan. Zahirnya jari yang menggerakkan cincin, tapi sebenarnya yang menggerakkan cincin adalah yang mempunyai jari. Maka sebab itulah Allah kata wa ma tasyauna illa ayyasha Allah rabbul alamin. Kamu tak kehendak apa-apa pun sesuatu melainkan di sana ada kehendak Allah. Kalau kehendak Allah tidak sebagaimana yang kamu kehendaki, maka kehendak kamu tidak akan terjadi. Baik tuan-tuan, surah At-Takwir yang kita bacakan pada malam ini, Nabi Muhammad SAW menyebutkan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi dan Ahmad, dia kata man sarraha an yanzura ila Allah yaumil qiyamah ka'annahu ra'al 'ain falyaqra idza syamsu kuwirat. Siapa nak tengok Allah pada hari kiamat nanti seolah-olah dia tengok dengan mata kepalanya sendiri, maka bacalah surah idza syamsu kuwirat, idza samaa'un fatarat, wa idza samaa'un syaqqat. Tiga surah ni kata Nabi, siapa yang nak tengok Allah pada hari akhirat nanti. Allah ni boleh dilihat pada hari akhirat, tapi dalam dunia tak boleh lihat. Nabi Musa pernah minta tengok Allah, Bani Israel pernah minta tengok Allah, lalu Allah tak benarkan mereka tengok Allah. Allah matikan 70 bangsa Bani Israel yang berani meminta untuk tengok Allah. Nabi Musa juga pingsan ketika mana Allah tajalla fil jabal. Allah zahirkan kekuasaannya pada gunung. Nabi Musa pingsan, tak dapat tengok Allah. Kalau gunung pun boleh tengok, macam mana tengok Allah? Para ulama berbeza pandangan tentang apakah Nabi Muhammad sendiri pernah tengok Allah. Aisyah radhiyallahu anha ketika mana menjelaskan ayat surah An-Najm yang menceritakan Nabi walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin, para sahabat Ibnu Abbas yang lain mengatakan Nabi tengok Allah di ufuk yang tinggi. Kali kedua dia tengok di Sidratul Muntaha, tetapi Aisyah telah menolak pandangan ini dengan mengatakan mana mungkin Muhammad melihat Allah. Dia tak diterima kan? Di mazhab Aisyah tak sama dengan mazhab Ibnu Abbas. Aisyah tak menerima pendapat yang mengatakan Nabi melihat Allah. Maka melihat Allah jelas mengikut akidah ahli sunnah wal jamaah boleh ketika mana dalam surga. Dalam dunia ada kila wa qala. Ada yang kata boleh bagi Nabi Muhammad sahaja. Bagi kita tak ada apa. Bagi kita manusia biasa tidak mungkin melihat Allah dalam dunia. Maka dalam surga kita boleh tengok Allah sebagaimana tengok bulan yang mengambang. Bukan seperti bulan Allah tu, tapi tengok macam mana tengok bulan lah. Wallahu ta'ala a'lam. Aku qawli hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi